Sean. Sean. Ini kawasan campsite yang kita akan kena pastikan, kita kena pasti insyaAllah boleh dijadikan campsite untuk aktiviti kayak nanti, kayak fishing, kayak campsite bawah bersih. Okey, hari ni mesti mencari, sambil-sambil tu mencari pot untuk campsite. Oh, Alhamdulillah ada water point. Ada water point. Oh, okey, water point air laju. Alhamdulillah. Okey. Sekarang kita dah jumpa satu tempat untuk campsite di pulau ni. Kawasan pulau ni. Water point. Okey. Di depan ni pun spot. Oh, cantik. Ni kawan-kawan dalam proses loading. Ya, turun. Okey, terima kasih semua. InsyaAllah hari ni kita slide hari ni. Ha. Jom, terlancar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, jom. So hari ni insyaAllah, hari ni kita ada dalam 6 biji lah, 6 biji kayak, semua paddle. InsyaAllah kita akan mencuba di kawasan persekitaran pulau ni lah. Okay. Alhamdulillah hari ni cuaca baik. Semalam hujan. Ini air pun agak baik. Okey, arus untuk ini agak kuat, cuma alun bergantung pada angin. Ini check angin ini antara 4 dan 5 knot lah. 5 knot. Jom tengok apa yang kita nak cari dulu. Okey, jom. Okey, untuk set up hari ini kita cuba jig exhaust by Numu jig, exhaust by Numu jig dan assist hook oleh the hook. Ok, kita cuba tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Kerah je lah. Kerah je lah.
je. No reply, no reply. Oh, ada. Double strike. Double strike. Hah? Putus. Oh. Kapus hipo. Tengok Mas Jen. Ah. Lain macam dia punya garam tu. Allah. Lucut. Lucut. Tak ada segi. Tengok siapa tu. Kami dah lesen. Ni tengok ni, siapa ni, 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 ni. Ni. Itu Mas Jen. Geruk-geruk. Ambil sama dengan batu tu. Atas sikit. Dia sebab lebih bawah. Nampak. Ada
sekarang tak ada. Ah, sini serik eh. Jangan sampai ke situ. Sampai situ tak sampai duduk lah. Satu line tu ada batu besar. Ah, situ je kan. Batu tu kalau lepas batu tu kalau kena. Tapi kadang-kadang jik kalau kena memang tak pergi ke mana lah tu. Jom. Aku tengah berani tak kuat ni. Cari dalam piara kat sini. Dengan air tak ada ni. Cuaca hari ni pun cantik, keadaan air pun cantik, angin pun cantik, alun pun tak ada. Taklah ada slide-slide monster yang besar. Turut-turut ke jenaha ke. Jenaha! Okay, sekarang dah pukul 1.17. Okay, alun pun dah semakin besar. Alun shot. Alun. So, tu dia alun. Try tengok lagi apa ada. Ada asyik tak tu petang ni. Alun sini, angin sini. Oh, susah nak gerak lah. Tu dia. Tengok guys, alun. Tak boleh mancing je ni. Tu dia ha, alun. Mana nak mancing ni. Jadi kita rehat dulu. Kita rehat dulu, semayang dulu, kita makan dulu. Ini tempat yang agak tenang untuk mancing. Tu alun ha. Mana nak mancing alun ni ha. Kayuh tak berhenti pun, nampak boleh sampai. Tak baik lah. Kena cari tempat yang berlindung sikit. Tempat yang terlindung sikit. Kita mancing. Tak ada alun. Alun tu. Alun berpucat lah. Berpucat lah. Tengok. Tahu mana satu.
Dan jumpa dekat website ni. Dah. Ya, fish on. Fish on. Fish on. Ikan apa ni? Kapu kot. Aduh. Sajen. Sajen double hook. Sajen double hook. Sorry, Jun. Kes kita selesai, Jun. Kita jumpa lagi. Cari lagi. Oh, ada lagi. Bawah tu. Alun padu. Piau. Okey, jom. Dah makan, dah rehat. Jom, kita lancar balik untuk sesi petang. Kita lancar balik. Boleh tahan ni. Macam mana nak lancing ni? Alun pun boleh tahan lagi. Oh, tu dia alun. Gulung. Alun gulung-gulung. Alun gulung-gulung. Main tepi buk jap. Tu dia. Ya. Alun padu. Good.
Sean. Sean, karapu. Sean. Sean. Alhamdulillah gru. Alhamdulillah gru. Pinggang tak ada. Tak ada. Aduh. Muka ada senyum ke? Mak, muka ada senyum ke? Ha? Muka ada senyum ke? Senyum. Jadi ya. Semua tak gumpal. Oh, tak gumpal. Ha. Janji tak gumpal. Ya, janji tak gumpal. Okey, kami semua dah landing. Dah landing baliklah. Semua dah bawa naik kayak semua, dah barang-barang semua. Alhamdulillah hari ni ada rezeki juga lah. Tak banyak pun, ada dah sikit. Ada hasilnya. Ada hasilnya. Adalah hasilnya gurut-gurut sikit. Hasilnya. Adalah sikit. Ini harta karun. Ini penuh harta karun ni. Ini penuh harta karun. Ini ownernya. Ulam raja. Ini harta Ismail ulam raja punya. Ini Ismail ulam raja. So apa pun alhamdulillah semua dah naik. Jadi okey, janji tak gumpal. Tak gumpal. Janji tak gumpal. Janji tak gumpal. Okey. Jumpa lagi. Okey. Jangan lupa like, share dan subscribe. Ya. Bye bye.